Εδώ τι είναι. Φράγα ρε πάνε. Παράσος. Κουκουντατούλη, λέω πας να κάνει τα βόλα. Δεν κατάω. Α, φιλά τα δικά. Φιλά σα. Σαλμά, κοίτα τρίπλα και μπροστά μα. Γκέγγεν καράς. Για γκέγγεν καράς είσαι εγώ. Άρα, άντα μανίσι μανίσι χαρή είναι. Αμήν. Αμήν. Ya, kita trip lagi. Semoga hari ini memberikan sesuatu yang terindah. Oke. Woi, nasi sih belum mulai. Terima kasih. Hari ini cuaca tidak seberapa baik ya, sedikit berangin. Bukan sedikit. Tapi alhamdulillah angin. Kita. Tidak boleh kita berdiri. Dapat strike juga. Nah, kekuatan itu angin. Utamanya saudara Kong ini dua kali sudah. Tiga. Satu, ikan yang cukup besar ya. Ini. Apa itu? Oh, yang becek. Kita ini dalam sini. Anak-anak kapal cek. Kita strike lagi setelah sekian lama tidak kembali ke udara. Tuan-tuan dan puan-puan, itulah ceritanya ya. Ayo. Okay, itina. Wow, merah. Merah guys, merah. Okay. Okay, kita strike lagi ya. Dalam suasana ribut taufan yang melanda jagoan kita pada masa ini dengan gayanya yang tersendiri. Hello, mana selet nah. Lebih. Oh, cantik. Oh. Okay, alright. Ya. Mari kita lihat. Wah, cantik ah. Okay, guys. Kuat angin ini, ombak pun besar. Okay, kita strike lagi. Oh, nak. Wah, nak kaya lagi juga, orang betul. Cuaca pun mendung-mendung sikit. Tapi kalangan yang tidak strike ada juga akhirnya yang strike. Itulah dia kita punya ketua tulus. Cantik. Shirley. Dan. Shirley.